Berita pemergian Allerhan Profesor Diraja Unku Aziz disifatkan sebagai kehilangan yang amat besar buat sektor pendidikan negara. Allerhan menyertai Perkhidmatan Awam Johor JCS pada 1951. Sebelum berkhidmat sebagai pensyarah ekonomi di Universiti Malaya Singapura pada 1952 hingga 1961. Warga pendidik ataupun warga ahli-ahli akademik dalam negara memang terasa kehilangan beliau kerana kita sedar bahawa banyak pembangunan pendidikan yang berlaku dalam negara kita semenjak merdeka lagi adalah hasil daripada komitmen, pandangan dan idea-idea bernas yang datang daripada Allahyarham. Begitu juga dengan pembangunan luar bandar yang berkaitan dengan aspek kemiskinan dan sebagainya. Allahyarham merupakan individu ulung yang banyak memberi cetusan idea untuk membantu ataupun meningkatkan status ekonomi masyarakat di luar bandar. Jadi kehilangan Allahyarham merupakan satu kehilangan yang besar kepada masyarakat dan kepada negara, dan pastinya untuk mencari orang yang boleh menggantikan Allahyarham itu merupakan satu perkara yang mungkin kita anggap sebagai mustahil. Allahyarham Unku Aziz merupakan salah seorang tokoh ilmuwan negara. Sumbangan beliau begitu besar bukan saja dalam proses perubahan ekonomi yang kita lihat dalam negara ini, tetapi lebih daripada itu, perubahan yang berlaku ke atas masyarakat Malaysia tanpa mengira batasan agama maupun etnik. Malahan kalau kita perhatikan, beliau telah begitu banyak memberikan cetusan pemikiran yang melangkaui zaman. Beliau layak digelar sebagai Bapa Koperasi Malaysia kerana beliaulah telah membolehkan tertubuhnya koperasi di negara ini. Begitu juga dengan Tabung Haji dan juga beberapa akademi yang lain. Tapi idea Allahyarham yang paling besar dan paling berkesan sekali kepada negara dan rakyat adalah penubuhan dan konsep tabung haji itu sendiri. Sesuatu yang dikatakan relevan sehingga kepada hari ini dan memainkan peranan yang amat penting sekali. Begitu juga dengan idea cadangan Allahyarham mengenai penubuhan koperasi. Pada ketika itu mungkin tidak mendapat sambutan, tapi hari ini kita lihat betapa pentingnya. Jadi untuk menunggu cari ganti ketokohan seperti Allahyarham itu mungkin sukar dicari ganti. Pada tahun 1961 hingga 1965, Allerhan Profesor Diraja Unku Aziz dilantik sebagai profesor dan dekan di Fakulti Ekonomi Universiti Melaya, Kuala Lumpur. Allerhan kemudiannya dilantik sebagai Naib Chancellor Universiti Melaya dari 1968 hingga 1988. Profesor Diraja Unku Aziz merupakan Naib Chancellor Universiti Melaya paling lama berkhidmat dengan universiti berkenaan.